Iya. Adik kamu jemaah sini yang merawat ya? Jemaah gitu. Bur dulu nih. Ban hamil yang makan buri, ban ternak ya. Oh, mesti dah ini. Go. Oh, setengah hari. Setengah hari ke lo. Anjing, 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 anjing. Si, belon, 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 belon. Nining, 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 nining. Iya, yang terlagi anakmu belum mau sih itu lo. Nining, nining, nining.